Majlis Penasihat Kerajaan pada Isnin mengadakan pertemuan dengan beberapa lagi pegawai kerajaan, wakil syarikat berkaitan kerajaan GLC dan pertubuhan bukan kerajaan NGO bagi mendapatkan maklumat berkaitan subsidi bahan api, pelaburan dan pencukaian negara. Antara yang awal dipanggil pada sesi pertama pada 10.30 pagi membabitkan timbalan Ketua Setiausaha Perbendaharaan Pelaburan, Kementerian Kewangan, Dato' Asri Hamidun dan Timbalan Setiausaha Bahagian Sektor Komersial, Bahagian Syarikat Pelaburan Kerajaan Kementerian Kewangan, Datin Rashidah Mohd Sis. Kedua-duanya dilihat meninggalkan Menara Ilham tempat mesyuarat dan taklimat Majlis Penasihat Kerajaan kira-kira jam 12.30 hari. Difahamkan sesi kedua pertemuan membabitkan Presiden dan Ketua Pegawai Eksekutif Petronas Tan Sri Wan Zulkifli Wan Arifin dan Presiden Persatuan Pengedar Petro Malaysia Datuk Khairul Anwar Abdul Aziz.